Salam sejahtera, kami dari kumpulan 9 Untuk subjek SKP 3122 Penghayatan Etika dan Peradaban Kumpulan 9 ataupun kumpulan kami memilih tajuk projek yaitu um, <coughs> Penderaan Haiwan Cerminan Etika Sosial Masyarakat Malaysia Jadi sebelum memulakan pembentangan ini Saya ingin saya memperkenalkan diri Nama saya Munika Kiat, ID Metrik J46225 Silakan rekan seterusnya saya Siti Aisyah binti Muhammad Alwi J46675. Saya Muhammad Buhari bin Zenudin J46652. Okey dan saya Muhammad Afis bin Amli, nombor matriks J466581. Okey baiklah dan kita akan teruskan dengan pembentangan uh, kumpulan 9. Silakan. Okey dah sedikit, di hadapan kita, kita boleh tengokkan pada terdapat akhbar ini mencerminkan bahawasanya uh, <coughs> kuasa media sosial sekarang ini uh, uh, menjadi bulat uh, di mana kucing dijerut dengan tali di lehe, eh, dan ditarik dan kes kejahatan ini di bawah Seksyen 428 Kanun Kesesaan ini sumber daripada Sinar Harian 26 November tahun 2024 Okey dari segi eh, pengembangan dari segi refleksi kita okay, bagi pada empat dari segi itu kejaman terhadap haiwan dan uh, peranan media sosial dan tanggungjawab undang-undang dan -undang, isu mentaliti dan etika sosial Okey dari segi kejaman terhadap uh, haiwan tidak lagi tersedih ini peranan haiwan kini mula dikesan melalui media sosial dan berduanya tidakkan berada kucing dengan tali jeruk cetus kepada kemarahan orang awam dan ianya menunjukkan sisi gelap manusia yang hilang sifat kemanusiaan uh, dari segi tanggungjawab undang-undang suspek ini, mm, kes tadi disuspek di suspek di di bawah seksyen 428 kan perisaan yang um, dijatuhi hukuman um, jika kesalahan boleh di, dijatuhkan hukuman penjara tidak kurang daripada 3 tahun tidak lebih daripada 3 tahun and then denda uh, ataupun kedua-duanya sekali dari segi aktivis aktivis uh, sebagai aktivis pula uh, mahu Akta Kebajikan Haiwan 2015 Akta 772 diguna sebagai uh, yang sebagai lebih meluaskan uh, kanun hukum dengan hukuman yang lebih berat menyatakan empati asas kepada tingkah laku moral dan altruistik Individu berpati tinggi akan elak penderaan terhadap manusia dan haiwan Tanpa empati haiwan tidak akan dihormati atau dikasihi. Untuk poin kedua, nilai tanggungjawab sosial. Tanggungjawab sosial ialah kesedaran menjaga kesejahteraan orang dan haiwan. Mendara haiwan secara terbuka adalah sikap tidak bertanggungjawab dan melanggar nilai masyarakat. Masyarakat perlu melaporkan kes penderaan haiwan. Menurut Ezioni 1993, masyarakat bertanggungjawab bertanggungjawab bantu cegah salah laku dan tegakkan moral. Yang ketiga ialah nilai kemanusiaan. Kemanusiaan ialah nilai pen kemanusiaan penting untuk kita hormat, kasih sayang dan belas kasihan ter terhadap semua makhluk. Penderaan haiwan membuktikan ke bukti kekurangan nilai kemanusiaan atas diri seseorang. Menurut sehingga 1975 Menyatakan penderaan haiwan sama penting dengan penderaan manusia. Atas kewajikan haiwan 2015 ditubuhkan untuk menggalakkan layanan kemanusiaan terhadap haiwan. Kajian terdahulu membuktikan penderaan haiwan boleh membawa kepada jenayah ganas terhadap manusia. Dan untuk uh, seterusnya ini adalah uh, puncah dan contoh lain. Yang iaitu sikap uh, tidak ber... perih kemanusiaan yang mana ramai pelaku penderaan hewan uh, menunjukkan kekejaman dan tiada belas kasihan hewan juga mampu merasai kesakitan seperti uh, manusia seperti kita menurut uh, Arluk dan Lockwood pada tahun 1997 uh, mereka menyatakan bahwa penderahan hewan uh, sering uh, ada masalah emosi dan uh, berpotensi untuk bertindak lebih ganas secara umum dan selain itu Uh, kekurangan belas kasihan uh, mencerminkan keruntuhan nilai moral yang serius dan sebagai contoh kita boleh tengok di sini ia berlaku pada 15 uh, April 2025 yang mana seorang lelaki membelas anjing dengan kayu uh, sehingga mati di kawasan perumahan selain itu terdapat satu video tular yang mana eh uh, di sini masyarakat marah dan polis membuat penyiasatan uh, terhadap kes ini uh, begitu juga sama dengan kes pendarahan kucing yang berlaku kes ini uh, membuktikan kegenasan terhadap haiwan um, makin menjadi ya selain itu uh, poin yang kedua yaitu kurangnya pendidikan moral tentang kebajikan haiwan uh, kita sedang uh, kita perhatikan kanak-kanak dan juga remaja yang tidak diajar untuk uh, menyayangi dan menjaga hewan. Uh, ini disebabkan kurangnya pendidikan moral mungkin mereka bertindak lebih agresif tanpa memah uh, memahami implikasi yang akan mereka dapat. Uh, menurut Fraser, pada tahun 2008, ...pendidikan kebajikan haiwan perlu dimulakan di sekolah. Ini karena uh, pendidikan membentuk kesedaran dan nilai nilai empati yang kukuh sejak kecil. Kita tengok uh, contoh kes yang berlaku pada 29 November 2024... ...yang mana tiga ekor kucing ditemui mati dalam kediaman pelajar di setapak. Uh, Cedera di kepala dan dipercayai uh, akibat perbuatan yang kejam. lah. Jadi tindakan hanya diambil selepas vid, uh, video ini tular. Kalau mungkin tidak tular, kita tidak tahu pun... Uh, Kejadian ini berlaku. Jadi ini membuktikan uh, masih ada budaya pendidikan moral yang um, kurang mantap. daripada masyarakat. Selain itu, poin yang seterusnya yaitu tiada penguatkuasaan tegas secara menyeluruh yang mana a, kita ada kebajik, akta kebajikan haiwan pada tahun 2015 yang diwujudkan tetapi penguatkuasaannya lemah dan banyak kes penderaan haiwan tidak disiasat serius akibat laporan a, tidak lengkap atau tindakan lembat, a, lambat. Menurut Regan pada tahun 1983, sistem undang-undang yang diabaikan uh, yaitu dalam hak hewan adalah tidak adil secara moral. Tindakan uh, selalunya hanya berlaku selepas video tular ataupun daripada tekanan media itu sendiri. Jadi uh, kita tengok contoh di sini Tuan-tuan dan puan, -puan. Uh, contoh statistik dalam Astrowani. Uh, pada Juli 29 2024 yang mana aduan meningkat dari 1000 uh, case pada tahun 2021 dan meningkat ke 2000 case pada tahun 2023 dan peningkatan ini mencerminkan uh, mungkin mencerminkan uh, keprihatinan dan <tuh> ini menunjukkan bukan jumlah sebenar penderaan hewan mungkin banyak lagi di luar sana um, Walaupun begitu siasatan dibuat di bawah section 428 iaitu tindakan hanya berlaku selepas video tersebar. Menunjukkan ini menunjukkan kelemahan dan penguatkuasaan awal dan pencegahan. Ini yang pertama adalah memperketatkan undang-undang dan hukuman. Walaupun kita sudah ada Akta Kebajikan Haiwan 2015 yang membenarkan hukuman berat seperti denda sehingga RM100,000 dan penjara tiga tahun masih lagi banyak kes disiasat di bawah Seksyen 428 kanan persiksaan yang lebih ringan. Oleh itu, kerajaan perlu lebih tegas contohnya kenakan hukuman penjara mandatory kepada pesalah berulang dan laksanakan penguatkuasaan secara menyeluruh. Selain itu, kita juga perlu mewujudkan pangkalan data dan senarai hitam uh, pesalah penderaan haiwan seperti sistem di Tennessee, uh, Amerika Syarikat di mana maklumat uh, pesalah didedahkan untuk pemantauan awam. Yang kedua, pendidikan kebajikan haiwan dalam uh, kurikulum sekolah. Nilai empati terhadap haiwan perlu dipupuk sejak kecil. Jadi, kita boleh masukkan topik kebajikan haiwan dalam mata pelajaran seperti pendidikan moral dan pendidikan Islam. Sekolah juga boleh bekerjasama dengan NGO seperti SPCA atau PAWS untuk jalankan kempen dan aktiviti seperti lawatan ke tempat perlindungan haiwan. Uh, contohnya di UK, uh, RSPCA uh, menjalankan program pendidikan di sekolah rendah yang berjaya menyemai nilai kasih sayang dan tanggungjawab terhadap haiwan. Malaysia juga boleh melakukan perkara yang sama dengan mengadakan lawatan ke tempat perlindungan, projek komuniti dan kempen kesedaran yang ketiga ialah kempen kesedaran nasional melalui media. Ramai rakyat masih tidak sedar bahawa bendera haiwan adalah satu jenayah. Oleh itu, kerajaan dan NGO perlu berganding bahu untuk melaksanakan kempen besar-besaran seperti haiwan juga ada hak. Kita boleh gunakan pelbagai medium seperti iklan, TikTok, YouTube, uh, dan juga drama tempatan untuk sampaikan mesej ni. Terusnya, libatkan selebriti, uh, influencer sebagai duta kesedaran bagi uh, kesedaran kebajikan haiwan. Uh, sebagai contoh, kempen Voiceless The Animal Protection Institute di Australia berjaya menyasarkan remaja dengan pendekatan kreatif melalui media sosial dan kolaborasi selebriti tiga itu kes penerangan haiwan baru-baru ini menyalahkan isu lebih besar di Malaysia. Ini menunjukkan kurang empati dalam kalangan masyarakat dan tahap kesedaran sivik yang masih rendah serta kegagalan dalam merawat haiwan dengan penuh tanggungjawab. Okay, baiklah, demikianlah tadi pembentangan daripada kumpulan sembilan dan terima kasih.